Ini pula di Plaza Tol Sungai Dua Pulau Pinang, seorang pemandu kereta ditahan malam tadi kerana memiliki 8 biji pil ekstasi dan positif dadah. Operasi bersepadu Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Pulau Pinang turut menahan 5 lelaki yang positif dadah jenis metafentamin. Menurut pengarah JPJ Pulau Pinang, Muhammad Johari Mat Nor, kesemua lelaki yang ditahan berusia 28 hingga 45 tahun. Dua lori muatan sayur turut disita kerana menggunakan perkhidmatan pemandu lori warga negara Thailand yang tidak mempunyai lesen dan pasport.